Memang benar beberapa dokumen yang penting dalam pembentukan negara Malaysia ini, antaranya adalah perkara 20, dokumen perkara 20, dokumen intergovernmental committee report, ataupun laporan IGC dan juga laporan Cobalt Commission 1962 sebelum perkara-perkara yang termaktub di dalam dokumen-dokumen penting ini diselaraskan dan dijadikan sebagai uh, MN63 dan diselaraskan dalam pelambangan persekutuan. Dokumen-dokumen uh, ini merupakan prasyarat-prasyarat yang telah ditetapkan oleh pemimpin-pemimpin Sabah ketika bersetuju membentuk negara Malaysia ini. Antara perkara yang uh, contohnya Tan Sri Datuk yang Pertuan Datuk Speaker uh, dalam perkara 20 uh, Mulanya dilatakan di sana tidak ada agama resmi di Sabah tetapi 1963 melalui pindaan Dewan Undangan Negeri Islam dilatakan sebagai agama resmi. Maknanya pasyarat itu kemudian akan diterjemahkan melalui undang-undang sama melalui negeri dan juga parlimen. Tetapi banyak perkara-perkara yang termatuk di dalam prasyarat-prasyarat kemasukan Malaysia ini yang tidak diterjemahkan di dalam pelambagaan Persekutuan. Antaranya adalah seperti yang dikatakan Sibu tadi, sepertiga daripada kursi Dewan Undangan Dewan Parlimen ini, Dewan Rakyat ini, harus datang daripada Sabah dan Sarawak dan Singapura ketika-ketika itu. Kalau kita lihat laporan Suruhanjaya Cobalt uh, uh, menyatakan bahawa walaupun tidak ada spesifik tentang kursi satu per tiga tetapi the spirit dinyatakan seperti berikut. Protection should be provided against any amendment to the federal constitution which would adversely affect the specific interests of North Borneo and Sarawak. Kalau kita lihat laporan Jabatan Kuasa Antara Kerajaan, IGC Report 1962, uh, dokumen ini lebih terperinci dalam menyentuh isu, uh, isu perwakilan parlimen ini. Dinyatakan seperti berikut, It was agreed that representations in the federal legislature should be that the Borneo states and Singapore would together have not less than one-third of the total number of elected seats in the House of Representatives. That is the spirit in the formation of this country, Malaysia. Datuk Speaker. Maknanya, uh, prasyarat ini ataupun kehendak ini ataupun roh uh, ini harus diterjemahkan kepada pelabangan persekutuan. Tetapi soal satu per tiga daripada kerusi harus datang daripada Sabah dan Sarawak dan Singapura ketika itu. Now, Singapura has left. So, it's Sabah and Sarawak. Tidak diterjemahkan oleh kerajaan persekutuan hingga kini. Jadi, uh, kalau disentuh tentang... Uh, mana dia uh, legal document tentu tidak ada dalam pelambangan persetujuan sebagai asas kepada pelambangan negara tetapi uh, itu merupakan prasyarat dan conditions dan hasrat dan roh uh, uh, pejuang-pejuang pemimpin-pemimpin Sabah ketika berunding untuk membentuk negara Malaysia that tidak boleh di discount uh, walaupun uh, sekarang sudah hampir 60 tahun Sabah memilih untuk menyertai Malaysia tetapi spirit itu tidak harus ditenggelamkan kerana ianya tidak diterjemahkan di dalam Pelambangan Persekutuan. Saya ingin tahu apa pendirian kerajaan tentang perkara ini, sama ada ini akan diketepikan selama-lamanya ataupun ingin melihat semula dokumen-dokumen perjanjian, dokumen-dokumen yang membentuk perjanjian mn 63 ini. Ini merupakan prasyarat penting Datuk speaker yang harus dilihat oleh kerajaan persekutuan. Itu perkara yang tidak termaktubkan di dalam pelambagaan persekutuan. Tetapi perkara 112 C si dengan D yang meletakkan 40% daripada cukai yang dikutip di Sabah ada dalam pelambagaan persekutuan. Tetapi soalnya kerajaan persekutuan tidak pernah on untuk memulangkan kembali 40% daripada apa juga cukai yang dikutip daripada Sabah untuk negeri Sabah. Yang itu ada dalam perlembagaan pelan tetapi tidak dilaksanakan oleh kerajaan. Memang ada progres kali ini. Perdana Menteri yang ada sekarang ini yang Muhammad Tambun dalam menaikkan uh, kuantum uh, pemberian khas ini kepada Sabah. Uh, walaupun dulu bermula dengan 23 juta dinaikkan kepada 150 plus million dan uh, bila uh, kerajaan di bawah Tambun ini uh, menggang tampuk kerajaan dinaikkan daripada 200 400 dan ketika ini 600 million per year yang dibayar balik kepada Sabah sebagai bayaran khas tetapi kalau dilihat dalam perlembagaan there is a quantum of 40% to be returned of what is whatever is collected from the state kita tidak tahu kerajaan kementerian kewangan harus melatakan, menyenaraikan how much uh, collected from the state dan just multiply 40% out of it to be returned to the state of Sabah. Sabah uh, unik. Dalam semua negeri ini, ada dua negeri yang mempunyai peruntukan khas. All the states will have peruntukan di bawah Peruntukan Pelambangan Persekutuan 109 tetapi bagi Sabah dan Sarawak ada peruntukan di bawah Perkara 112 tetapi Sabah secara spesifik dilatakan satu kuantum which is 40% of whatever is collected to be returned to the state in the form of peruntukan khas. Jadi yang ini termaktub di dalam perlembagaan Sekretuan yang belum pernah dilaksanakan secara terperinci oleh Kerajaan Persekutuan. Sebagai rakyat Malaysia, saya ingin katakan bahawa ini perlu dilaksanakan. It's in the Pelabangan Persekutuan. Perkara satu per tiga daripada kerusi tidak di dalam perlembagaan Sekretuan, tetapi diletakkan di dalam roh dan spirit, dokumen-dokumen, Uh, Cobalt Commission Laporan dan Intergovernmental Committee Report yang menjadi sebagian daripada MA63. Yang itu uh, perlu dilihat oleh Kerajaan Persekutuan.